Screen test one, take one. Action. Assalamualaikum, apa khabar semua? Tahukah anda bila kita sebut tentang Merdeka, ada dua hari terbesar yang disambut, iaitu Hari Merdeka dan Hari Malaysia. Dan apa beza antara dua hari ini dan kenapa ia disambut pada hari yang berbeza? Hari Kemerdekaan adalah hari di mana merdekanya Persekutuan Tanah Melayu yang disambut pada 31 Ogos 1957, manakala Hari Malaysia pula adalah pembentukan Malaysia yang mana berlakunya penggabungan antara Tanah Melayu, Semenanjung Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura, dan ia disambut pada 16 September 1963. Namun pada 1965 berlaku penyingkiran Singapura daripada Malaysia. Maka dengan itu Malaysia sehingga hari ini alhamdulillah kekal teguh berdiri bersama penyatuan antara Semenanjung Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Setelah 58 tahun pembentukan Malaysia, kita dah raih pelbagai kejayaan sama ada di peringkat Asia mahupun di peringkat dunia. Antara contohnya adalah kejayaan Pandalela, anak jati Sarawak yang telah mengharumkan nama Malaysia. Dan tak lupa juga kepada Dato' Azizul, anak jati Terengganu juga telah mengharumkan nama Malaysia di peringkat dunia. Nak katanya ini adalah hasil keberkatan pembentukan Malaysia yang mana kita bersatu di bawah satu payung, iaitu keluarga Malaysia. Jadinya sebagai rakyat Malaysia, kita seharusnya bersatu padu untuk menjaga keharmonian negara. Jangan pula kita menjadi asbab untuk mengapi-apikan isu perkauman, juga isu-isu yang boleh menimbulkan pergaduhan. Elakkan sentimen-sentimen perkauman mahupun kenegarian. Ayuhlah kita hargai pengorbanan nenek moyang kita yang dah berhempas pulas untuk memastikan keharmonian negara. Apalah artinya sebuah negara tanpa kesatuan dan perpaduan daripada kita semua. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Apa khabar semua?